Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Easy Mufradat pada kali ini akan cuba menerangkan satu lagi kalimah dalam Al-Quran, iaitu kalimah Ahkam. Kalimah ini adalah isim tafdil, iaitu kata sifat yang menunjukkan lebih daripada yang selainnya. Ia juga berasal daripada perkataan hakama yang bererti menghukum, ma'adili dan memutuskan, atau daripada perkataan ahkama yang bermakna mengerjakan dengan sempurna, menguatkan dan mencegah daripada kerosakan. Lafaz ahkamu disebut sebanyak dua kali dalam Al-Quran, iaitu pada surah Hud ayat 45 dan ayat 8 daripada surah At-Tin. Menurut An-Nasafi, makna lafaz ahkam dalam surah At-Tin adalah Allah akan menghukum orang kafir. Ia berasal daripada al-hukm, iaitu menghukum, dan al-qada, bermakna mengadili. Al-Khazin mentafsirkan ahkamul hakimin dengan sebaik-baik hakim yang menghukum dan mengadili antara kamu serta antara para pendusta-pendusta agama pada hari kiamat. Ibnu Abbas menerangkan bahawa Allah adalah sebaik-baik hakim dan maha sempurna daripada yang sempurna dalam menghidupkan kamu selepas mati. Manakala At-Tabari berkata, tafsiran lafaz itu adalah Allah maha adil dan sebaik-baik hakim dalam memutuskan kebenaran. Menurut Al-Qurtubi, ia bermaksud memutuskan kebenaran serta mengadili antara makhluknya dengan seadil-adilnya. Maka, makna ahkam dalam Al-Quran ialah sebaik-baik hakim, pengadil ataupun pemutus. Syukran jazilan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.